Assalamualaikum salam sejahtera diucapkan kepada anda semua Mio Adlan menemani anda hari ini di dalam rancangan Dr. Now series Covid-19 yang dibawa yang di mana kami bawakan kepada anda musim baru Dr. Aynau ini rancangan uh, untuk COVID-19 101 series ni kita ingin mengingatkan anda sekali lagi kepada uh, ialah untuk benar-benar mengenal pasti dan juga untuk benar-benar mengetahui apakah dia sebenarnya COVID-19 dan juga langkah-langkah keselamatan yang dapat diambil dan juga patang larang dan juga mitos dan apa saja sebagainya yang berkaitan dengan Covid-19. Okey anda pastinya dapat menonton gamis secara langsung di laman Facebook rasmi Act Now Trooper setiap hari Selasa dan juga hari Kamis. Pukul 12 tengah hari. Dan kepada anda yang menonton kami sekarang. Terima kasih kerana uh, sokongan anda. Dan juga tontonan anda. Dan jangan lupa untuk anda like, komen dan juga share video ini. Kerana apa video ini mungkin bukan sahaja dapat memberikan manfaat kepada anda. Malah untuk rakan-rakan anda. Dan juga keluarga anda di sekeliling anda juga. Dan tak lupa juga untuk saya ingin mengingatkan anda. Untuk memuat turun aplikasi ActNow Mobile Community App di Google Play Store dan juga di Apple App Store kerana apa dengan adanya aplikasi ini ia sikit sebanyak dapat membantu rakan-rakan uh, kita di dalam komuniti kita dan juga menjadikan kita masyarakat yang lebih berdisiplin uh, dengan apa yang berlaku di luar sana Act Now Mobile Community App bolehlah anda muat terus secara percuma tak perlu bayar sesin pun untuk anda menjadi masyarakat yang lebih prihatin terhadap komuniti anda Okey untuk tajuk kali ini kita akan bawakan kepada anda tentang topik melancung dengan selamat, pastinya ramai di antara anda yang sangat-sangat teruja sekarang kerana apa dengan uh, situasi yang kita hadapi sekarang dengan COVID-19 yang masih lagi melanda negara kita. Kita uh, slowly but surely sebenarnya sedang beralih kepada keadaan yang lebih terbuka dengan kelonggaran SOP yang telah diberikan oleh pihak kerajaan dan ini juga memberikan peluang kepada kita dah lebih dua tahun tak keluar rumah. Tak keluar negara, ramai yang mengambil peluang untuk berjalan, untuk melancong, untuk menziarah ke tempat-tempat yang kita biasanya selalu buat Tetapi dalam rancangan ini, apa yang ingin kami kongsikan dengan anda adalah tips-tips keselamatan dan juga apakah sebenarnya yang harus kita tahu aa, tentang pantang larang untuk kita melancung, lebih-lebih lagi melancung ke luar negara dengan dalam keadaan COVID-19. Dengan yang itu, kita ada bersama-sama dengan kita, panel doktor yang kita bawakan khas setiap rancangan. Doktor Enau kita ada bersama-sama kita, Doktor Sofia Rashika Ismail. Assalamualaikum, Doktor Sofia. Waalaikumsalam. Apa khabar kita, Doktor Sofia? Sihat baik kita adanya? Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Baik. no. Alhamdulillah saya sentiasa sihat, sentiasa berceria, <laughs> sentiasa berseri orang kata. Ah itulah orang kata peranan saya di sini. Okey, kita tak nak buang masa okay. lagi, kita nak terus lompat kepada topik ni seperti yang saya katakan tadi, kita sekarang berada di dalam uh, zaman ataupun di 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 dalam uh, masa yang mana ramai di antara kita yang ingin mengambil peluang untuk melancung uh, lebih-lebih lagi keluar negara kerana kita sudah pun diberikan sedikit kebebasan uh, apa berbanding dengan apa yang kita alami dua tahun yang dulu Dr Sofia. Betul alhamdulillah mulai 1 April uh, 2022 kita telah masuk uh, apa ni fasa peralihan ke endemik. Dengan ini perjalanan keluar masuk negara dia lebih senang uh, and then siapa yang nak travel sama ada untuk pelancongan, untuk kerja, untuk jumpa family uh, yang Kisah di mana-mana di dunia uh, Burih kini merancang And Hopefully uh, The cabin fever tu Dah tak ada takut insyaAllah Kan cabin fever Yelah lama dah ram Ramai di antara kita Yang dah lama tak tahu Macam mana Rupa kapal terbang pun dah sebenarnya Apatah lagi Betul. Menaiki kapal terbang itu sendiri <laughs> uh, Saya uh, Cuma nak kongsikan dengan uh, Dr. Sofia Saya berpeluang uh, Untuk Ke Jepun Pada Tahun 2021 Di mana sewaktu itu Masih lagi uh, Covid-19 sangat-sangat serius uh, bukan nak kata hmm. sekarang tak serius tapi ialah semasa itu dengan uh, apa dengan program vaksinasinya masih lagi in its infancy masih lagi baru diperkenalkan uh, pada tahun hmm. 2021 banyak sangat pantang larang dah banyak sangat dokumen yang harus saya isikan yang harus saya lengkapkan untuk membolehkan saya bukan saja keluar daripada negara saya sendiri malah uh, untuk pergi ke negara Jepun itu sendiri tapi pastinya semenjak itu dan juga sekarang dah tahun 2022 Uh, banyak uh, kelonggaran yang telah diberikan. Bukan saja dari negara kita malah negara luar sekalipun. Uh, betul Dr. Safiyah? Betul tu, um, dia kelonggaran bukan dari segi kita nak keluar saja dengan usul dan kelonggaran di negara destinasi tapi juga kelonggaran bila kita nak balik Malaysia juga So sebelum ni, bila balik Malaysia dengan kuarantin awal-awal uh, uh, it was 2 14 hari and then kena buat test PCR banyak-banyak 14 hari uh, there was one time yang uh, di-supply um, Malaysia ataupun semua yang kembali ke tanah air ke Malaysia perlu berkuarantin di pusat-pusat kuarantin So dah dalam masa 2 tahun yang terakhir ni memang telah pelbagai SOP dah keluar dan pelbagai uh -huh. kelonggaran telah jadi dan alhamdulillah Uh, dengan vaksinasi uh, dengan kadar risiko jangkitan COVID yang makin mengurang uh, jangkitan COVID itu masih ada tapi dengan risiko untuk jangkitan kuman yang tinggi disebabkan oleh vaksinasi uh, so Alhamdulillah sempadan kita dapat buka sempadan kebanyakan negara dapat buka so insyaAllah kita boleh <laughs> start to travel again dan uh, apa yang dipaparkan di skrin anda sekarang adalah berkenaan dengan ujian Covid-19 uh, yang tidak wajib lagi diperlukan uh, di lapangan terbang uh, susulan uh, kekeliruan mengenai keperluan Uh, melakukan ujian RTK antigen Ini kerana apa? Banyak sebenarnya lebih-lebih lagi netizen-netizen di luar sana Selalu uh, confused Saya sebenarnya sendiri keliru dengan apa yang disarankan oleh kerajaan Dengan apa yang sebenarnya harus kita buat Dengan kita mendengar desas-desus Dengan kita mendengar apa orang kata Orang ni kata oh ini tak payah Oh ini tiba-tiba kena Mungkin Dr. Sofia boleh memberikan sedikit penerangan uh, Tentang apakah sebenarnya yang diperlukan di lapangan terbang itu sendiri Dr. Sofia Terima okay. So disebabkan uh, kita baru masuk uh, uh, pasal ke uh, uh, pemulihan kura endemi dengan from time to time juga memang akan ada SOP baru, akan ada kelonggaran baru ataupun akan, akan ada kemungkinan, kita tak tahulah mungkin akan ada uh, persekatan juga yang baru. Jadi uh, sebelum kita nak melancong, sebelum kita nak pilih kita nak pergi mana kita perlu uh, baca dengan selidik dulu um, informasi yang terkini so tak cukup nak tengok laman sosial media kan memang tak cukup lah nak dengar, nak dengar orang kata apa orang eh, advise apa memang uh, kalau boleh jangan dulu uh, seelok-eloknya uh, boleh layari uh, laman uh, apa ni rasmi KKM untuk COVID-19 ataupun uh, laman uh, sosial media KKM uh, dan juga apa penilaian seperti yang dipaparkan ni adalah daripada bernama So the infografik memang sangat senang, clear cut memang daripada teks panjang-panjang macam infografik yang disediakan oleh di bendama ni memang sangat membantu juga untuk mengurangkan kekeliruan rakyat yang ingin melancong So jadi untuk ujian Covid 19 untuk buat masa ini Uh, yes, apa ni ia, ia, adalah tidak wajib untuk melakukan PCR di lapangan terbang. Uh, walau bagaimana baga bagaimanapun uh, per, uh, per setiap Uh, rakyat dan setiap yang uh, setiap orang yang apa ni yang kembali ke Malaysia perlu melakukan uh, uh, RTK um professional meaning di kena ada by apa ni supervision oleh seorang pakar uh, atau seorang uh, pegawai perubatan um yang ini boleh lakukan di di lapangan terbang ataupun bila dah pulang ke rumah ke dalam masa 24 jam daripada tiba masa tiba di lapangan terbang Malaysia Okay Dan juga Sama gambar raja yang ditunjukkan ini Berkenaan dengan uh, Status Eropah Untuk menerima Sijil uh, Vaksinasi kita Kerana dulu juga Kita ada pernah dengar Yang uh, United Kingdom uh, Tidak menerima uh, Mereka yang uh, Mengambil uh, Apa Vaksinasi Sinovac Contohnya Jadi uh, Ramai yang di antara kita Di Malaysia Yang penerima uh, Vaksinasi Sinovac Masih, uh, Yang juga keliru Yang juga frustration, uh, frustrated uh, Gelisah Kerana mereka Oh sebab saya Sinovac saya tak dapat melancung ke negara Eropah aa, seperti apa yang dilaporkan. Jadi sebetul manakah sebenarnya perkara ini dan di manakah kita berdiri sekarang berkenaan dengan aa, status vaksinasi aa, di Eropah? Jadi buat masa ini, uh, untuk bagi rakyat Malaysia yang ingin melancong ke negara-negara Eropah uh, dari European Union, EU, sudah pun uh, terima sijil vaksinasi Malaysia So sijil vaksinasi Malaysia, uh, tak kisah apa ni EU dapat um, Vaksinasi yang mana pun, but uh, it is now accredited by the EU punya government So kalau nak dapatkan Sijil uh, Covid Malaysia uh, Hanya perlu uh, buka aplikasi MySejahtera Dan dalam tu boleh tengok kita punya um, uh, sijil vaksinasi dan download dari situ Mm -hmm. okay. Dan uh, ini bermakna tak payahlah Gusar, tak payahlah runcing, tak, payahlah tak nak payah Nak gelisah je kalau anda Ambil apa jenis vaksinasi sekalipun Yang telah diluluskan oleh kerajaan Malaysia dan juga KKM itu sendiri Jadi ini orang kata dalam Etik kata lain saya juga bagi pihak Dr. Sofia kami menggalakkan juga Mengharapkan anda semua mengambil Vaksinasi anda dan juga dos-dos Penggalak anda yang ada di luar sana okay? Jangan lupa lebih-lebih uh, lagi Kepada mereka yang mungkin berkomorbiditi dan uh, mereka yang dah ambil uh, dos penggalak yang ketiga mungkin digalakkan untuk mengambil dos penggalak, uh, penggalak yang keempat. Okey sangat-sangat penting. Okey baik kita nak terus tentang yelah apabila kalau kita katakan Malaysia ni pastinya seperti mana yang semua tahu kita majoriti rakyat Malaysia adalah uh, orang Muslim orang Islam di mana tanggungjawab kita adalah uh, keinginan kita sebenarnya untuk menziarah ke tanah suci Mekah dan banyak uh, kekangan yang telah diberikan kepada kita dahulu di mana kita susah nak pergi buat umrah, kita tak boleh nak pergi uh, buat haji kerana kita tak ada uh, sijil uh, kesihatan yang betul, kita takut dan covid dan sebagainya, tapi alhamdulillah akhirnya uh, pintu Saudi Arabia itu sendiri Arab Saudi itu sendiri dibuka kepada orang Malaysia untuk menjalankan ibadah uh, suci ini. Dr. Sofia ya yeah, betul. So alhamdulillah so kerajaan Saudi telah menerima uh, melonggarkan SOP Covid. Buat masa ini uh, tiada lagi penjarakan di, di masjid, di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi. Jadi kita dapat uh, jemaah jemaah dapat masuk macam biasa. Uh, ujian Covid juga uh, sebelum ketibaan ke uh, sebelum tiba ke uh, negara Saudi pun tak perlu buat lagi. Uh, sejak vaksinasi pun uh, bagi kerajaan Saudi dia um, tak um, tak diwajibkan. Uh, and then kebila tiba di negara Saudi pun tak payah kuarantin. So jadi memang macam ala-ala pre-pandemic kita uh, kita dapat uh, rakyat Malaysia dapat ke uh, Saudi Uh, mengerjakan Umrah uh, seperti biasa uh, dan kembali ke Malaysia uh, macam biasa. Tetapi visa masih diperlukan seperti biasa dan uh, walaupun penjarakan uh, apa ni di dalam masjid dimasukkan uh, masih disarankan untuk jemaah-jemaah um, di masjid-masjid untuk uh, menutup uh, memakai menutup penutup muka untuk mengurangkan mm -hmm. okay itu sangat-sangat penting kerana apa iela walaupun pejarangan fizikal itu telah seperti doktor mengatakan uh, telah dimansuhkan tapi at least ada extra protection untuk kita memakai yes. pelitup muka Atau bila kita berada di kalangan uh, ribuan dan juga mungkin jutaan uh, umat Islam yang berada yes. di tanah suci Mekah itu sendiri okey itu bila kita cerita tentang bila kita nak mengerjakan ibadah yang uh, baik ibadah yang suci kita nak uh, yalah kita nak mendekatkan diri kepada Allah tapi apa kata kalau kita nak mendekatkan diri kepada Oxford Street contohnya ataupun Ashford oh. ataupun Ataupun Yalah tempat-tempat yang menarik Yang ada Untuk orang kata nak shopping lah Nak pergi boxing day Pada bulan Disember lah Sebagainya We're talking about UK United Kingdom Memang yeah. kalau sebenarnya UK itu kan Kalau dia nak diibaratkan Sebenarnya doktor Seperti macam kampung Malaysia Sebenarnya Ramai sangat orang memang, Malaysia Memang Especially boxing suka. day Kalau boxing day ke Oxford Street tu Memang nampak orang Melayu je Kan sebenarnya Kalau kita orang kata Nak baling batu tu Memang kalau Kebarang nak kena Kepala Melayu tu Sangat-sangat senang sebenarnya Kepala orang Malaysia sebenarnya Tak kisahlah Melayu Cina dan India <laughs> memang United Kingdom menjadi salah satu destinasi yang sangat digemari untuk orang Malaysia yeah. dan apakah ada tak pantal larang ataupun adakah kelonggaran yang telah diberikan untuk kita melawat atau melancong ke United Kingdom ni Doktor? Okay. Uh, United Kingdom antara negara-negara negara paling awal yang Uh, banyak menonggarkan SOP, SOP COVID So bagi untuk rakyat Malaysia Sekarang tak payah kuarantin kat UK uh, Tak perlu isi sebelum ni Perlu uh, setiap uh, pelancong Wajib uh, mengisi passenger locator, locator form uh, tet Tetapi buat masa ni memang Tak dah, dah payah buat Ujung Covid pun dia orang tak nak tengok Visa pun sebab kita rakyat Malaysia dalam masa 30 hari memang kita tak keluar masuk UK Duduk dalam UK untuk masa 30 hari tanpa visa So uh, kalau nak senang pergi UK lah kan <laughs> And go and shop pick hmm. <laughs> Itulah UK sebenarnya memang seperti yang saya katakan tadi memang ramai juga yang mengambil peluang kerana apa saya dapat lihat juga rakan-rakan saya yang juga melancung di UK ataupun yang menetap di United Kingdom a, mereka berada di London di Manchester dan sebagainya mereka tidak lagi a, diwajibkan memakai pelitup muka apabila mereka walaupun berada di halai ramai yeah. dengan orang-orang di sana tapi itu adalah preference ataupun a, pilihan yeah. sendiri a, kepada anda jika anda ingin dapatkan a, orang kata extra protection ataupun a, tambahan Uh, dari aspek keselamatan tu mungkin boleh pakai pelitup muka tu sebaik yeah. mungkin lah apabila uh, kita berada di luar. Ya. Yep. Uh, tetapi dalam masyarakat UK pun uh, especially di London. So they walaupun mas di luar, bila berjalan di luar, mereka tak memang tak pakai pelitup muka. Tetapi bila macam naik tube, naik the trains, confined spaces, uh, memang dia hmm. kebanyakan masih memakai pelitup muka so walaupun tak diwajibkan uh, i think uh, mereka masih mem memakai bila risiko tu a uh, macam tinggi sikit lah dalam train yeah. semua dan sebagainya It itu yang saya suka sebenarnya walaupun tidak diwajibkan tapi mereka they have that sense of of security mereka masih lagi ada terfikir yang oh mungkin tempat ini mungkin a uh, kebarangkalian untuk jangkitan lebih tinggi jadi saya harus memakai pelitup muka untuk extra protection untuk pertahanan yang lebih baik. Saya suka mentality macam ni rather than kita nak paksa orang macam mereka anak-anak sekolah <coughs> macam awak better pakai kalau tidak nanti awak kena tangkap dan sebagainya. Uh, <coughs> Alhamdulillah orang <coughs> masyarakat <laughs> Nasib baik masyarakat dunia dah lebih memahami Terhadap apa yang berlaku Satu lagi tempat sebenarnya yang saya juga ingin memberikan highlight Yang doktor ingin memberikan highlight di sini adalah Tentang Turki uh, Sebab kerana apa? Turki ini adalah Saya juga dapat lihat ramai di antara rakan-rakan saya Juga yang mengambil peluang untuk uh, Ziarah ke Istanbul Untuk melancong Istanbul, pergi naik belon dan sebagainya Memang Turki menjadi uh, Destinasi yang awal-awal Sewaktu uh, peralihan Ke endemik ni uh, berlaku Doktor Ya betul. Um, Turki pun um, I think it was uh, very smart of them untuk melonggarkan SOP sebelum negara-negara lain. Jadi they, uh, Turkey dapat jadi uh, apa uh, dari segi pelancongan tu memang dah, memang dah naik lah. Sudah so, dah memang di Turki sekarang, di Istanbul dah ramai rakyat daripada satu dunia, melawat. Uh, Uh, Hayat Sofia dah memang dah dah memang penuh dengan turis. So jadi untuk rakyat Malaysia kita apa ni apa ni sebab kita tak payah visa untuk ke Turki uh, jika kita duduk di Turki kurang lebih 30, uh, 30 hari uh, uh, kerajaan Turki kata tiada kuantin lagi untuk uh, semua uh, pelancong warga negara asing uh, visa pun tak payah, dan macam covid pun orang tak nak tengok but uh, that sebelum uh, tiba uh, ke Istanbul atau di mana-mana di Turki perlu mengisi borang travel and entry form sahaja. Itu saja requirement daripada kerajaan hmm. Turki. Itu aja. Apa yang anda perlukan hanya laporan dan juga sebatang pen. Kadang-kadang pen pun Orang bagi juga. So jangan risau. Sangat-sangat mudah sebenarnya <laughs> untuk kita. Uh, uh borang ni online. So tak payah pen uh, pun. On. Nah, there you go. Isi hanya dengan perlu type di uh, telefon mudah ahli anda sangat-sangat yes, mudah super. sebenarnya kehidupan kita. Okey. Uh, tadi kita dah memberikan highlight, kita dah memberikan penanganan kepada United Kingdom. Kita juga telah sentuh kepada uh, Arab Saudi dan juga negara Turki. Bagaimana pula dengan negara-negara lain doktor? Apa yang ingin doktor kongsikan uh, tentang kesenangan ataupun kebolehan kita sebenarnya untuk melancong ke negara-negara lain? Um, bagi saya adalah penting Uh, untuk tengok lisensi ke mana kita nak pergi sebab bukan semua negara telah melonggarkan SOP Covid mereka. Ah uh, negara lain seperti Korea, Australia sudah melonggarkan um, apa ni uh, SOP untuk uh, warga negara asing atau pelancong ke negara mereka. Tetapi macam macam uh, Jepun Uh, masih agak ketat, uh, masih tidak membenarkan pelancong memasuki negara mereka buat masa ini. Jadi uh, from time to time kalau teringin nak ke Jepun juga tu memang kena check uh, dia orang punya um, protokol, dia SOP, jadi buat masa sendiri masih menarik macam masih tak boleh pergi ke Jepun lagi. Hmm. Saya rasa uh, pada firasat saya jikalau anda ingin melancung bolehlah melancung ke negara-negara lain yang telah pun memberikan ke kelonggaran kalau anda harus pergi di atas dasar kerja tak apalah sebab dah kena yeah, pergi betul. atas dasar kerja tapi kalau boleh dielakkan apa kata kalau ya, kita pergi ke negara-negara yang telah pun uh, memberikan uh, lebih kebebasan untuk kita pergi tapi yang saya menarik saya nak tanya doktor kepada uh, sebelum kita ke topik seterusnya. apa yang doktor katakan tadi kita pergi ke negara itu kita tak payah nak kuarantin bila kita balik juga, kita kita tak payah kuarantin eh doktor tak payah. So uh, itu yang kita keluar masa senang. <laughs> so hmm. tapi walaupun uh, tak perlu kuarantin bila kita kembali ke Malaysia uh, Ujian RTK masih perlu dilakukan dalam masa 24 jam tiba uh, di Malaysia. Hmm ya yeah. itulah sebenarnya awang kata apa yang ingin dipaparkan di skrin sekarang ini di antara langkah-langkah melancung dengan selamat yang anda harus mengetahui telah tercatit di sini terima kasih Dr Sofia tentang terima. rancangan kita tentang daripada awal ni ke pulang kita ini adalah data-data ataupun informasi-informasi yang perlu kita ketahui dan yang menarik juga seperti yang uh, Dr Sofia ada uh, huraikan tadi apabila kita ingin ke uh, apa Uh, pergi ke airport ataupun lapangan terbang untuk kita keluar negara kita tak perlu PCR kita perlu RTK antigen saja dan kita boleh dapatkan di klinik swasta ataupun di airport itu sendiri kata. Uh, itu bila pulang it sudah tiba di Malaysia uh, tetapi uh -huh. sebelum menaiki kapal terbang uh, dari mana-mana negara yang kita rancung uh, buat masa ini SOP mengatakan perlu uh, buat ujian PCR dalam 48 jam. Uh, daripada tarikh dan masa uh, untuk pulang ke Malaysia. So at least ada before and after tapi after tu okay, bila sudah sampai Malaysia tak perlu PCR lagi. Hanya RTK mm -hmm. professional sahaja dalam masa 24 jam. Hmm. dan kita tak perlu nak kena kuarantin 14 hari keseorangan lagi ya. Eh? Hmm. Okey. Saya, nak... saya sebenarnya nak baliklah sendiri Saya sebenarnya nak bagi tahu tak seronok atau sebenarnya duduk kuarantin 14 hari itu Dia ada satu uh, pengalaman yang tidak manis bagi saya sendiri ya, sebagai seseorang yang dah pernah a uh, experience ataupun telah a uh, yalah menghadungi sebelum ini dan uh, itulah dia sebenarnya tentang uh, topik yang kita bawakan hari ini melancung dengan uh, selamat uh, Dr Sofia, mungkin akhir kata ataupun pesanan dari anda sendiri berkenaan dengan kepada mereka yang ingin melancung uh, yalah bersama-sama dengan keluarga mungkin dengan anak kecil dengan bayi dan sebagainya apakah mungkin nasihat dan juga saranan uh, doktor sendiri kalau mereka ingin uh, melancung bersama keluarga lebih-lebih lagi dengan mereka yang ada anak-anak kecil doktor Okay, um, bagi saya um, penting untuk ibu bapa ataupun um, sesiapa sahaja yang ingin melancong untuk merancang terlebih dahulu. Um, kita telah melalui mengharungi COVID selama dua tahun lebih jadi segala pencegahan tu sepatutnya kita dah kita dah uh, mahir macam mana nak menilai risiko sama ada risiko tinggi di kawasan-kawasan yang sempit ke ataupun di luar ke menilai risiko masing-masing. Um walaupun kelonggaran telah diberi di negara kita ataupun di negara uh, destinasi um be cautious. Jadi uh -huh. tetap membawa penutup muka, uh, pakai bila perlu, uh, bila uh, risiko adalah lebih tinggi and then bagi saya perlu at least kalau bila dah ada simptom tu uh, apa ni, buat kit um, ujian kendiri covid. Jadi simpan dalam bag juga at least dua uh, kit ke, ke kit ujian kendiri sendiri just untuk make sure that bukan saja untuk untuk kita but untuk orang lain juga kalau kita melancong takut kita infect orang lain juga untuk kanak-kanak um di Malaysia um so kanak-kanak umur 5 tahun uh, ke 12 tahun sudah pun uh, mendapati ke, uh, apa ini, vaksinasi. So they should be um, protected tetapi untuk kanak-kanak di bawah tu memang kita masih perlu berjaga-jagalah. So, so melancong memang seronok. Melancong memang kita kita baru, uh, experiences baru tetapi um, always be cautious, especially kalau ada high risk punya family members seperti kanak-kanak yang kecil dan juga orang yang tua juga. Hmm, sentiasa berjaga-jaga tak kisahlah anda nak pergi ke uh, Kuala Kubu baru sekalipun ataupun <laughs> nak ke UK pun tapi haruslah <laughs> anda sentiasa mengambil langkah yang terbaik hmm. untuk menjaga keselamatan dan juga kesihatan. Bukan sahaja kita, malah orang kita yang kita sayang. Dr. Sofia Rashid Ismail, terima kasih di atas perkongsian anda untuk topik kali ini. Diharapkan kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Terima kasih, Doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, Okey, itulah dia tadi. Dr. Sofia berkongsikan tentang informasi-informasi uh, apa yang kita harus tahu tentang uh, persiapan kita untuk melancong negara. Yalah, uh, dalam mana kita pergi ke luar negara, kita nak beli souvenir, kita nak beli buah tangan, kita nak beli cenderahati hati dan sebagainya. Itulah yang kita nak bawa balik. Janganlah kita nak bawa balik penyakit-penyakit yang kita tidak mahu. Okey, sangat-sangat penting. Alright, Mio Adlan di sini mengucapkan jutaan terima kasih kepada anda kerana menonton kami untuk episod kali ini dan jangan lupa untuk menonton episod kami yang akan datang. Oleh yang itu, saya mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera.